آمين إلى أن قال رضي الله عنه باب ما يقوله إذا هاجت الريح. Bab apa yang patut dibaca bila ada angin berhembus dengan kuat. Rawaina fi sahih Muslim an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam idza asafat ar-rih qala Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Diriwayatkan dalam Sahih Muslim, Siti Aisyah radhiyallahu anha berkata, sesungguhnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila berlaku angin berhembus dengan kuat, maka Nabi akan berdoa, ya Allah, aku mohon kepada Engkau kebaikan angin ini dan kebaikan yang ada di dalamnya dan kebaikan yang Engkau utus angin ini. Dan aku berlindung kepadamu, ya Allah, daripada kejahatan angin ini, kejahatan yang ada di dalamnya dan kejahatan yang Engkau utus pada angin ini. Wa rawaina fi Sunan Abi Dawud wa Ibnu Majah bi isnadin hasan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul الريح من روح الله تعالى تأتي بالرحمة وتأتي بالعذاب فإذا رأيتموها فلا تسبوها وسلوا الله خيرها واستعيذوا بالله من شرها. Daripada Abu Hurairah katanya, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya rih itu bahagian daripada rahmatnya Allah Ta'ala. Ia datang membawa rahmat, ia juga terkadang datang dengan membawa azab. Kalau kamu melihat angin, yakni bila angin dalam keadaan berhembus, maka kamu jangan mencacinya. Dan mintalah kepada Allah kebaikan angin tersebut dan berlindunglah kepada Allah daripada bahaya angin atau kejahatan yang dibawa oleh angin. Qultu qauluhu sallallahu alaihi wasallam min rawhillahi huwa bil fathi bi fathi ra qala al ulama ay min rahmatillah bi ibadihi. Yani angin bahagian daripada salah satu tentera yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, dan di antara kekuatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah diberikan kekuatan dengan angin, yang dengan angin itu menjadi senjata bagi kaum muslimin untuk mengalahkan musuh. Ketika Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim dalam suratul Ahzab, dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, ya ayyuhalladzina amanu dzkuru ni'matallahi 'alaikum idz ja'atkum junudun farsalna 'alaihim rihan wa junudan lam tarawha. Wahai orang-orang beriman, ingatlah akan nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kamu ketika musuh datang kepada kamu dengan segala kekuatan, dan kami menghantarkan untuk melawan musuh kamu rihan, angin, wa junudan lam tarawha, dan tentera-tentera yang kamu tidak melihat, yakni daripada kalangan para malaikah. Jadi salah satu yang disebut oleh Allah pada ayat ini adalah tentera berupa angin, di mana ketika itu angin dihantarkan begitu dahsyat yang menumbangkan periuk-periuk kaum musyrikin, mencabut kemah-kemah mereka yang terpasang dengan kuat, sehingga mereka berada dalam keadaan kesukaran dan kesusahan, tidak boleh bergerak dengan normal karena hembusan angin yang begitu dahsyat, sehingga menyebabkan mereka terpaksa kembali ke kota Mekah dengan dalam keadaan tidak berjaya untuk mengalahkan kaum al-muslimin.
Di antara makna angin yang ia adalah merupakan bahagian daripada azab yang Allah Subhanahu wa taala turunkan adalah turunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada umat Nabi Hud yang enggan untuk beriman. Kadzabat 'adun fa kaifa kana 'adzabi wa nudhur inna arsalna 'alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir tanzi'un nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Kaum 'Ad mendustakan dengan peringatan yang dibawa oleh para anbiya. Fa arsalna 'alaihim rihan, kami hantarkan kepada mereka angin sarsaran, dalam keadaan angin itu sejuk sangat. Dalam lamanya angin itu dihantarkan oleh Allah selama 8 hari 7 malam. Inna arsalna 'alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir. Yani berlaku dalam dalam 7 hari, 7 malam, 8 hari 7 malam. Fa amma 'adun fa ahluku bit-taghiyah, fa amma thamud fa ahluku bit-taghiyah, fa amma 'adun fa arsalna 'alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin 'atiyah sakharaha 'alaihim 7 layalin wa 8 ayyamin husuma fatara al-qawma fiha صرعا كأنه أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. فأما عاد فأرسلنا عليهم, kami hantarkan kepada kaum 'Ad rihan sarsaran fi yawmin nahsin 'atiyah sakharaha 'alaihim 7 layalin, dihantarkan oleh Allah selama 7 hari, 7 malam, wa 8 ayyamin, 8 hari, yani 8 hari 7 malam. Ini bermula dengan subuh, berakhir sampai sebelum terbenamnya matahari pada hari ke-8. Ada mengatakan hari Jumat bermula, ada mengatakan hari Rabu. Kemudian ka'annahum a'jazu nakhlin khawiyah. Ini angin itu boleh masuk pergi sampai kemana-mana, bersembunyi dimanapun. Orang tak boleh bersembunyi. Angin itu sampai dikatakan bukan hanya masuk ke ruangan, tapi masuk ke dalam mulut dan hidung setiap orang. Sehingga dahsyatnya angin yang masuk itu melalui mulut dan juga melalui hidung, ia menghancurkan semua organ yang ada dalam tubuh badan seorang. Yang dihancurkan sehancur-hancurnya oleh Allah Ta'ala. Fa'amma 'adun kadzabat 'adun bin nudhur fa kaifa kana kadzabat 'adun fa kaifa kana 'adzabi wa nudhur inna arsalna 'alaihim rihan sarsaran. Kami hantarkan angin. Sudahlah anginnya dahsyat, sejuk selama 7 malam berturut-turut dan tak ada mana-mana tempat melainkan didatangi oleh angin. Ini bahagian daripada angin berupa azab. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah. Ada angin yang datang berupa rahmat. Angin datang berupa rahmat adalah bila angin berhembus, ia membawa awan untuk turun hujan. Bila hujan turun, binatang mengambil manfaat, manusia mengambil manfaat, banyak mengambil manfaat. Daripada mana ini turunnya hujan? Daripada awan. Siapa menggerakkan awan untuk berhimpun sehingga turun hujan? Yang membawanya adalah angin. Siapa yang gerakkan angin? Allah Subhanahu wa taala. Semua disusun sedemikian rupa oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dimanfaatkan oleh manusia. Ada kalanya angin itu membawa supaya adanya perkahwinan antara pokok dengan pokok. Sehingga dengan dihembuskan angin berlaku pembiakan pada pokok sehingga pokok berbuah. Dengan demikian angin membawa rahmat, angin juga boleh membawa musibah. Oleh sebab itu kata baginda Rasulullah SAW, angin ini bahagian daripada rahmat Allah. Ada kalanya ia membawa rahmat kepada orang-orang beriman, orang-orang yang bertakwa, orang-orang yang beramal saleh pada semua manusia. Ada kalanya membawa azab, yaitu dengan membinasakan orang-orang yang ingkar. Itu pun rahmat juga, karena dibinasakan orang-orang yang ingkar, bukan orang-orang yang beriman kepada Allah Ta'ala.
Maka fa idza ra'aitumuha fala tasubbuha. Kalau kamu tengok angin, kamu jangan maki. Karena dia rahmatnya Allah Ta'ala. Walaupun nampak dahsyat, walaupun nampak kuat. Wasallallahu khairaha. Tapi kalau kamu nampak angin yang dahsyat, mintalah kepada Allah kebaikan yang Allah hantarkan melalui angin. Dan berlindunglah kamu kepada Allah daripada bahaya yang dibawa oleh angin. Nah, doanya seperti yang diajarkan itu. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Naam. Wa rawaina fi sunan Abi Dawud wan Nasa'i wa Ibnu Majah an Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza ra'a nashi'an fi ufuqis sama' taraka al-amala wa in kana fi shalah wa in kana fi salatin thumma yaqul Allahumma inni a'udzu bika min syarriha fa in matara qala Allahumma sayyiban hani'an. Dalam Sunan Nabi Daud, Ibnu Majah dan Nasa'i, Siti Aisyah meriwayatkan radhiyallahu anha katanya, Nabi SAW bila melihat awan sedang berhimpun, maka meninggalkan segala kegiatan. Kadang-kadang dalam salat sunnah pun juga ditinggalkan disebabkan oleh karena ingin berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mengharap agar supaya awan yang sedang dibawa oleh angin ini untuk turun hujan adalah angin yang membawa rahmat. Karena ada kalanya itu umatnya Nabi Hud alaihissalam ketika ingin diadab oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya melihat, ini awan sedang datang membawa hujan akan turun. Padahal awan itu adab. Mereka menyangka ini akan turun hujan yang mereka akan mengambil manfaat daripada turunnya hujan. Mereka menyangka demikian, akan tetapi yang berlaku adalah adab dan bala dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu baginda Rasulullah bila melihat akan adanya awan menumpuk sedemikian, maka beliau risau. Khawatir yang berlaku adalah apa yang berlaku kepada umat Nabi Hud alaihissalam, khawatir berlaku bala dan musibah dengan adanya awan sudah berhimpun dengan kuat atau awan berkumpul sebagai tanda turunnya hujan. Maka baginda Rasulullah ketika melihat keadaan seperti itu risau, gundah gulana, kadang-kadang mondar-mandir macam bergerak, risau. Ini yang turun ini rahmat atau bala atau apa ini. Ia menandakan bahwasanya baginda Rasulullah SAW berpegang kepada dua konsep. Yang pertama al-khauf, yang kedua adalah ar-raja. Takut dan juga berharap. Orang semakin kuat imannya, semakin dia punya rasa takut pada Allah dan semakin tinggi rasa berharapnya kepada Allah. Orang semakin banyak amal ibadahnya dan semakin tinggi imannya, dia akan semakin punya rasa takut dan semakin dia punya berharap yang tinggi kepada Allah Ta'ala. Tidak seperti sebagian orang yang tergelincir. Karena sudah merasa banyak beramal, maka dia bergantung kepada banyaknya amal, sehingga seakan-akan dia confident, dia akan selamat. Tidak seperti sebagian orang yang mendakwa dengan banyaknya dia beramal, maka dia menyangka kalau dia termasuk ahlul jannah. Dengan begitu, dia tak ada rasa takut. Bahkan dia merasa aman daripada azabnya Allah, daripada murkanya Allah Ta'ala. Sifat aman daripada murka dan marahnya Allah adalah satu perbuatan yang tidak baik bagi seseorang atau tidak seimbang jika tidak diiringi dengan rasa takut kepada Allah Ta'ala. Semakin kuat rasa takut pada Allah, semakin kuat rasa berharap kepada Allah. Semakin kuat berharap kepada Allah, semakin kuat rasa takut pada Allah. Jadi seimbang. Kalau tidak jadi miring nanti. Faham dong? Jadi baginda Rasul bila nampak awan berhimpun, antara risau dan berharap sama. Risau, bala turun. Berharap, rahmat turun. Oleh sebab itu,
Bila keadaan demikian, baginda Rasulullah SAW berdoa, ya Allah, aku mohon kebaikan angin ini dan aku berlindung kepada engkau daripada kejahatan angin ini. Katanya bila sudah berhimpun awan, Nabi berdoa demikian. Bila turun hujan, Nabi mengatakan, Allahumma sayyiban hani'an. Ya Allah, jadikanlah hujan ini turun yang membawa kebaikan dan juga keberkatan. Hujan turun bawa berkat, basah, tanah akan menjadi basah, kemudian akan subur tumbuh-tumbuhan, binatang akan akan dapat makan, manusia dapat binatang dapat minum, manusia dapat keperluan untuk mereka punya keperluan hari-hari akan air dengan turunnya air hujan. Itu kebaikan yang ada pada hujan. Keburukannya kalau banjir, maka boleh tumbangkan makanan, tanaman, boleh hancurkan, boleh membawa binatang jadi kena banjir, jadi mati. Manusia pun rumah boleh roboh. Itu bahagian daripada kejahatan atau keburukan yang berlaku dengan turunnya hujan jika ia adalah merupakan satu bencana. Oleh sebab itu, turunnya hujan itu ada kalanya membawa rahmat, ada kalanya membawa musibah. Bila turun hujan, mohon kepada Allah kebaikannya dan berlindung kepada Allah daripada keburukannya. قلت ناشئا بهمز آخره نعم أي سحابا لم يتكامل اجتماعه والصيب بكسر الياء المثنى تحت المشدة والمطار الكثير وقيل المطار الذي وهو منزوب أسألك صيبا أي اجعله صيبا نعم. وروينا في كتاب الترمذي وغيره عن أبي بن كعب رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تسبوا الريح فإن رأيتم ما تكرهون فقولوا اللهم إنا نسألك من خير هذه الريح وخير ما فيها وخير ما أمرت به ونعوذ بك من شر هذه الريح وشر ما فيها وشر ما أمرت به. Katanya kalau kamu, Ubay bin Ka'ab yang meriwayatkan, baginda Rasulullah SAW bersabda, kamu jangan mencela angin jika kamu melihat apa yang kamu takut dan tak suka akan angin yang sedang bergerak, maka berkatalah, ya Allah, aku mohon kepada engkau kebaikan angin ini dan kebaikan yang ada di dalamnya dan kebaikan yang diperintahkan olehmu terhadap angin ini. Aku berlindung kepadamu daripada kejahatan angin ini dan kejahatan yang ada di dalamnya dan kejahatan yang kau perintahkan kepada angin ini. Kejahatan dimaksudkan boleh merosakkan, boleh membunuh, boleh membinasakan dan seterusnya. Kebaikannya macam saya sebutkan tadi, suburnya tanah, binatang minum, manusia dapat mengambil manfaat, dan pokok boleh membiak, bunga boleh berbunga dan seterusnya. Nah. نعم قال الترمذي حديث حسن صحيح قال في الباب عائشة رضي الله عنها نعم وروينا بالإسناد الصحيح في كتاب ابن السني عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا اشتد الريح يقول اللهم لقحا لا أقيما. Kalau sedang angin berhembus dengan kuat, katanya, ya Allah, jadikanlah angin ini angin laqhan, talqih, yakni talqih, pembiakan antara pokok dengan pokok supaya boleh berbunga dan berbuah. La aqiman, janganlah angin ini menjadi sebab di mana pokok justru tidak berbuah. Jadi angin belum menjadi sebab kepada pokok berbuah untuk dimanfaatkan oleh manusia atau sebaliknya. Itu bahagian daripada kebaikan angin atau keburukan pada angin. لا إله إلا الله. وروينا فيه عن أنس بن مالك وجابر بن عبد الله رضي الله عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نعم إذا وقعت كبيرة أو هاجت ريح عظيمة فعليكم بالتكبير فإنه يجلو الإجاج الأسود. نعم. Katanya bila dalam hadis dinyatakan kalau berlaku angin begitu dahsyat, maka hendaklah kamu bertakbir. Di antaranya adalah mengumandangkan azan. Karena ia akan mengurangkan dahsyatnya angin yang sedang berhembus dengan kuat. Warawa Imam Syafi'i rahimahullah fi kitabi al-Um bi sanadin alhamdulillah yarhamukallah yahdikumullah sallallahu alaihi wasallam.
An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala ma habbat ar-rihu illa jatha an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala rukbatayhi wa qala Allahumma ij'alha rahmatan wa la taj'alha adzaban. Allahumma ij'alha riyahan wa la taj'alha rihan. Imam Syafi'i meriwayatkan dalam kitabnya katanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila Ibn Abbas meriwayatkan kalau sedang angin berhembus dengan kuat, Nabi melutut, yakni berdiri di atas lututnya. yakni tadarru' kepada Allah, yakni merendah dan risau sambil memohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berdiri di atas lututnya, gambaran seorang yang sedang betul-betul merendah dan menghinakan diri di hadapan Allah. Katanya, ya Allah, jadikanlah angin ini membawa rahmat dan janganlah engkau jadikan ini angin membawa azab. Jadikan itu angin menjadi riyahan membawa kebaikan, rihan membawa kejahatan. Dalam istilah angin digunakan dua, riyah ada rih. Qala Ibn Abbas fi kitabillah ta'ala inna arsalna alaihim rihan sarsaran wa arsalna alaihim rihal aqim. Qala ta'ala wa arsalna riyaha lawaqiha. Wa qala subhanahu wa ta'ala min ayati an yursila riyaha mubasyirat. Dalam Quran Allah sebutkan dua jenis angin. Kami mengutuskan kepada mereka kaum 'Ad rihan sarsaran, angin adab yang sangat sejuk. Kemudian Allah berfirman, kami hantarkan kepada mereka angin yang memandulkan pokok. yakni angin itu bukan mengkahwilkan, justru tidak membiarkan. Ada kalanya angin berupa adab seperti demikian. Pada ayat yang lain Allah berfirman, kami hantarkan kepada kamu angin yang mengkahwinkan, membiarkan antara pokok dengan pokok sehingga berbuah. Dan di antara tanda-tanda kebesaran Allah, menghantarkan angin mubasyirat, yakni membawa kabar gembira. Wa dzakara Syafi'i rahimahullahu haditsan munqati'an an rajulin annahu syaka ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-faqra faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la'allaka tasubbu ar-rih. La ilaha illallah. Imam Syafi'i meriwayatkan hadis ini munqati', yakni ada sanad yang terputus. Ada seorang mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kemiskinan. Kata baginda Rasulullah, mungkin kamu dahulu pernah mencaci kepada angin. Yang dengan kata lain, mencaci angin boleh menjadi sebab orang hidup miskin. Apa sebab? Karena angin boleh jadi membawa rahmat. Ketika dicaci, rahmatnya diambil, dia dapat susah. Sebab dia maki angin. Qala Syafi'i rahimahullah, la yanbaghi li ahadin an yusubba ar-riyah fa innaha khalqullahi khalqun lillahi ta'ala muti' wa jundun min ajnadihi yaj'aluha hamatan wa nikmatan in idza syaa. Wallahu alam. Kata Imam Syafi'i, jangan ada sesiapa yang mencaci kepada angin, karena angin itu makhluknya Allah yang hanya taat ikut perintah sahaja. Dan ia tenteranya Allah. Ada kalanya ia membawa kebaikan, ada kalanya sebaliknya. Wallahu ta'ala alam bis-shawab.